Bagi negara yang mementingkan tentang kos, harga bagi sebuah pesawat L-15B buatan China ini dianggarkan di antara $10 juta hingga $15 juta sebuah, Rm-40 juta hingga Rm-60 juta, adalah amat kompetitif di pasaran. Adakah TUDM berminat dengan pesawat L-15 buatan China ini? Dari jauh pesawat Fighter Lead-in Trainer, Light Combat Aircraft, FLITLCA, L-15B, buatan syarikat pembuat pesawat China, Hongdu Aviation Industry Group Ltd. Hai, kelihatan seperti pesawat pejuang mini FA-18 Hornet atau F-16 buatan Amerika Syarikat dengan reka bentuknya seperti pesawat pejuang barat yang amat menarik. Sebagaimana diketahui, akhbar tempatan baru-baru ini mengatakan pesawat L-15B itu turut menyertai persaingan tender Kementerian Pertahanan untuk membekalkan 18 buah pesawat FLITLCA kepada TUDM. Harga bagi sebuah pesawat L-15B dianggar di antara $10 juta hingga $15 juta sebuah, Rm-40 juta hingga Rm-60 juta. Pesawat L-15 Hongdu itu dipasarkan oleh China National Aerotechnology Import and Export Corporation, CATIC, yang merupakan agensi kerajaan China bertanggung jawab memasarkan produk-produk aviation keluaran pelbagai syarikat negara itu kepada pasaran dunia. Prototipe pesawat supersonik L-15B, Falcon, yang dibangunkan oleh syarikat Hongdu berpengkalan di Nanchang itu mula terbang pada 2006, dijana oleh dua engine yang diperbuat oleh syarikat Ukraina, Ivchenko Progress, Al-222 turbofans. Pesawat L-15B itu direka bentuk dengan kelengkapan seperti pesawat generasi keempat termasuk glass cockpit dengan multifunction display, HOTAS dan lain-lain untuk menyediakan juru terbang tentara udara China menerbangkan pesawat-pesawat pejuangnya yang lebih canggih seperti Su-30, Su-35, J-10, J-16 dan J-2. Dengan dua engine turbofans buatan Ukraina itu, pesawat L-15B China ini mampu mencapai kelajuan sehingga 1.4 Mach, manakala radius operasi pesawat pula adalah sekitar 3,100 km, bergantung kepada bebanan yang dibawanya. Jika semakin berat bebanan dibawanya, maka semakin pendeklah jarak operasi pesawat. Pesawat L-15B yang pada masa ini melengkapi 7 skuadron FLITLCA tentara udara China dan turut dilengkapkan dengan radar jenis Passive Electronically Scan Array, PESA, yang membolehkan ia mengesan sama ada sasaran di udara atau darat sejauh kira-kira 111 km. Pesawat L-15B juga dilengkapi dengan radar warning receiver di bahagian ekornya bagi membolehkan pesawat mengelak serangan peluru berpandu darat ke udara, serta IFF, Identification Friend of Foe, bagi mengelak insiden tertembak pesawat sahabat. Pesawat L-15B yang dikatakan ditawarkan kepada TUDM untuk program FLITLCA itu memiliki 9 hard points untuk membolehkan ia membawa sehingga 4 tan persenjataan terdiri daripada peluru berpandu dan bom-bom. Tempat duduk instruktur boleh diubah sesuai untuk menjadi kokpit bagi WSO, Weapon System Officer, untuk membolehkan pesawat L-15B itu melaksanakan tugas-tugas sebagai pesawat pejuang ringan untuk membedil sasaran musuh. Pesawat FLITLCA buatan China ini juga dikatakan berkemampuan untuk membawa peluru-peluru berpandu udara ke udara daripada jenis PL-10, Short Range, dan PL-12 Beyond Visual Range, BVR, yang berkemampuan membedil sasaran udara sejauh 62 batu. Setakat ini, tiada maklumat sama ada pesawat L-15B di dalam versi FLITLCA ini mampu membawa peluru berpandu udara ke udara BVR terbaru China yaitu PL-15 yang boleh menjangkau sasaran sehingga 150 batu. Bagaimanapun, kemungkinan L-15B itu untuk dilengkapi dengan peluru berpandu udara ke udara terbaru China itu tetap ada, tetapi mungkin untuk versi merekanya. Ya, syarikat Hongdu sejak beberapa tahun lepas turut membangunkan pesawat L-15 ke tahap Multi-Role Combat Aircraft, MRCA, dengan kemampuan yang lebih ampuh daripada segi kuasa radarnya serta sistem persenjataannya. Menaik taraf pesawat-pesawat yang pada mulanya direka bentuk sebagai pesawat FLITLCA ke versi MRCA bukanlah sesuatu yang pelik karena Korea Aerospace Industries, KAI, turut melakukannya terhadap pesawat FA-50. Hindustan Aeronautics Ltd. Hal terhadap pesawat Tejas, malah Pakistan turut melakukannya terhadap pesawat J-15 Thunder. Apa yang perlu adalah sumber keuangan yang mencukupi. Jika TUDM pada suatu hari nanti mahu menaik taraf pesawat-pesawat FLITLCA ke versi MRCA pun boleh, hanya apa yang diperlukan adalah duit. Sementara itu pesawat L-15B di dalam versi FLITLCA itu juga boleh membawa jamming pod bagi membolehkannya melaksanakan tugasnya sebagai sebuah pesawat peperangan elektronik pula.